Robot vacuum ni bukan setakat sedut habuk je tau, tapi makanan kucing and pasir kucing pun dia boleh sedut. Kalau yang ada kucing dekat rumah mesti faham masalah ni. Pasir kucing asyik berterabur, memang hari-hari kena bersihkan. Tapi kalau ada robot vacuum Lefan M265 ni, dia boleh settlekan masalah ni. Dia bukan setakat vacuum habuk, bulu kucing atau makanan kucing je tau, tapi dia siap boleh mop lantai sekali. And yang lagi best, lepas dia siap mop and vacuum, dia akan balik rumah dia sendiri. Lepas tu dia akan bersihkan dia punya roller mop automatically. So tak perlu nak pening-pening korang nak bersihkan dia punya roller. Sejak pakai robot vacuum ni, memang hari-hari lantai rasa bersih je. So kalau nak rumah sentiasa bersih tanpa perlu sapu hari-hari, boleh check out Lefan M265 ni.